Arsenal umpama tak ada plan, tak ada direction, seolah-olah 11 individu yang main back 4, kenapa tidak back 5? So umpamanya Reece James tidak beraksi langsung dalam perlawanan itu. Alright guys, welcome back Burn TV. First kali aku kena kredit kau-kau lah, Konstantinos Tsimikas. Kalau kau jadi dia, bayangkan kau dah tengok Robertson dekat bench, lepas tu dia warm up lagi masa first half. Mesti kau seram kan? Fikir anytime je Klopp nak ganti aku sebab Robo tu dah semakin cergas. Tapi aku respect Tsimikas sebab dia berjaya block semua tu dan gunakan peluang ini menghasilkan best performance dia setakat ni lah. Bab bertahan dia tak goyang langsung kali ni, sebab aku tak ada nampak pun siapa-siapa penampar dia macam Milner itu kan. Lepas tu crossing dia, ya ampun, cantik gila, lawa nak mampus. Setiap satu corner dan cross dia, aku perhati lawa gila. Aku tak terkejut lah tengok cross dia ngam untuk Jota score first goal header tu kan. Cuma satu je lah persoalan bermain di fikiran aku. Next game, kemungkinan besar Robo dah cergas ni, sebab ialah big game lawan Chelsea kan. Kalau aku Tsimikas dan aku dah perform flawless macam ni, takkan aku tak berhak pula dapat peluang main dalam game tu kan. Managers juga yang aku tahu ikut pengalaman aku tengok bola biasanya akan kekalkan pemain yang tengah form. Tapi kalau Klopp kembalikan Robo dalam first 11, memang aku kesian lah kat Tsimikas ni, sebab apa je masa depan kau kalau kau dah main sehabis baik macam ni pun kau takkan dapat ganjaran kan. So secara peribadinya aku harap sangat Tsimikas dapat maintain dalam kesebelasan utama untuk game lawan dengan Chelsea nanti. Selagi form dia tengah cun, tak pun satu lagi option rotation ala-ala Pep lah kan, antara Robo dan juga Tsimikas. Sebab hakikatnya Robo tetap first choice lah, itu aku faham. Tak tahulah, mungkin fan Liverpool ataupun korang ada pendapat berbeza, mungkin korang boleh kongsi dekat bawah ni. Aku turut happy lah bila aku tengok Mane dapat skor untuk kembalikan keyakinan dia depan gol. Sebab yelah last week dia tak skor kan, dia tengok member dia skor kan. So ini cuma akan membantu keyakinan dia dalam game akan datang, aku rasa lah, terutamanya big game yang menanti kan. Overall aku tengok gameplay dia pun sangat elok. Banyak chances dia cipta dalam second half tu, kalau tidak mungkin dah 2-3 gol dia skor. Dan sekali lagi guys, Van Dijk jantung pertahanan Liverpool, dan setiap satu situasi bahaya dia punya interception tenang gila, macam tak ada benda. Klasik Van Dijk punya long pass, gol textbook daripada Liverpool. Untuk gol yang kedua tu, gol Mane tu, Matip pun steady babe sebelah Van Dijk, walaupun Burnley main kasar berkali-kali. Aku tengok satu cabaran besar lah juga yang Klopp katakan untuk dua centre back Liverpool ni. Cuma satu je aku nampak, kehilangan Fabinho tu, sebab kita main peranan yang berbeza sedikit kan. First half ada macam goyang sikit lah sebelum gol Jota tu. Pressing Liverpool dapat dipatahkan game fizikal daripada Burnley. Apa yang aku nampak lah kan, ni sekadar pendapat je. Tapi overall kemenangan selesa, walaupun Burnley bukan lawan mudah. Cara Sean Dyche set up pasukan dia main away kan. Tapi pemain yang paling menarik perhatian aku buat Liverpool game week 2 ni bukan Jota, bukan Mane, tapi Harvey Elliott guys. Harvey Elliott menjadi pemain ke-10 termuda dalam sejarah EPL dalam kemenangan ke atas Burnley tu. Sejak dia muncul 3 tahun lepas dekat Fulham sebagai pemain yang berusia 15 tahun pada ketika itu, pencapaian dia agak steady lah. Antara star Blackburn juga. Musim lepas dekat Championship, aku sempat dengar fans Burnley boo dia weh. Sebab Blackburn tu kan kira macam klub rival kawasan diorang kan, Burnley dengan Blackburn kan. Dia umpama macam Liverpool, Everton, Man United, Man City, macam tu lah. Tapi tak apa, sebab si Harvey Elliott ni dah memang standby nak main peranan dalam gol kedua Mane. Long pass ke kanan trademark Van Dijk kepada Elliott, sangat relax. Dia punya cara dia, bola tu drop kat dia, dia control, lepas tu dia relax a fit trend untuk assist Mane. Cara Elliott ni main ibarat dia pemain utama lah dalam kesebelasan Klopp ni. Pemain Burnley pun macam struggle aku tengok nak handle pergerakan dia kan. Tak silap aku, Elliott ni lah pemain yang paling banyak menang foul dan free kick untuk Liverpool dalam game lawan Burnley tu. Aku harap pas ni kita akan kerap juga lah tengok dia. Dia main belah kanan trio midfield Liverpool. Pemain kidal ni aku nampak macam keyakinan dia next level lah. Walaupun sekali-sekala ada juga dia punya loose passes tu, tapi dia punya link up play dengan Trent, dengan Salah kat belah kanan tu buat aku wow. Berapa banyak kali dia cuba nak release Salah, tapi Salah pula scam kita kan. Gol Salah yang batal sebab offside tu pun Elliott yang assist, kalau dikira lah kan. Cuma sikit je lah offside tu kan, sejengkal kot. Tak apalah Salah, aku percaya kau akan bangkit dan kejar 100 gol EPL yang kau nak tu. Mungkin faktor body game week 2 ke, ataupun body lawan Burnley tu faktor kot. Tapi tak apa, aku tetap akan simpan kau dalam squad aku.
Alright, Aston Villa Newcastle. Wait guys, biasa aku jarang nak sembang kalau Newcastle kalah, tapi kali ni aku wajib highlight Danny Ings sebab gol dia lawa gila babe. Aku rasa gol tu boleh jadi calon goal of the season weh. Walaupun kira awal lagi dalam season ni, korang tengok tak gol dia macam mana? Dia ni pun umpama macam Pogba sikit lah. Situasi nothing atau tak dijangka, boleh jadi volley bicycle kick weh. Hasil dari long throw cash dan Mings pula tanduk ke belakang assist. Kalau korang tengok first half game tu, Villa langsung tak ada cipta peluang sampailah masa kecederaan first half tu. Dari situasi lontaran ke dalam je pun babe. Dalam game tu Ings pegang bola pun aku boleh kira dalam 18 kali. 9 passes je total dalam 90 minit Sampailah dia kena sub tu lah kan hujung-hujung tu. Memberi indikasi jugalah kepada korang sedikit sebanyak impact dia yang tak seberapa sebenarnya dalam game tu, selain gol cantik yang dia score tu. Alright, next, Man City 5 Norwich 0. Umpama satu message kepada pencabar-pencabar terdekat. 5 gol, 2 kali ganda passes completed dari lawan mereka. Perebutan di udara pun hampir 80% City menang. Norwich cuma diberi 1 shot sepanjang game, dan itu pun off target babe. Inilah definisi City kembali mengganas. Benda ni aku dah agak, cuma Pep macam biasalah dia suka main roulette kan. Sekali lagi dalam kesebelasan utama susah dijangka. Tak ada Sterling, tak ada Mahrez, tak ada Stones. Hai, FPL. Ini persoalan yang bermain dalam fikiran aku. Korang rasa Jesus akan ada masa depan tak dalam tim ni kalau Kane masuk City? Sebab aku tengok Jesus ni kira function jugalah, bermain tempat Mahrez kat sebelah kanan tu kan. 2 ke 3 assist dalam game tu. Grealish yang score tak sengaja tu pun aku rasa dia assist first goal. Tapi menariklah sebab Pep cakap Jesus ni suka mainkan peranan winger sebenarnya, walaupun dia striker. So bagi aku ini menjadikan dia seorang pemain yang versatile ataupun serba boleh, yang boleh menjadi umpama satu aset kepada City juga kan. Pep puji dia, tapi realiti dia banyak juga saingan untuk tempat kesebelasan utama dalam City punya team ni, dan terutamanya bahagian midfield tu. Berapa lama lagi kau rasa Jesus nak kena bersabar macam sekarang? Usia dah 24 tahun, time ni lah dia kena main kerap kan. Kalau Kane dah masuk, lepas tu ada Ferran Torres lagi, nampak sama lah chance dia nak main kerap. Southampton 1, Man United 1. Tak apa fans Man United, seri-seri pun berjaya juga menyamai rekod Arsenal ketika musim Invincible sebai. 27 perlawanan tanpa kalah di laman lawan, satu lagi menang ke seri lepas ni. Confirm dah korang mengatasi rekod tersebut. Itu yang elok lah. 9 kali musim lepas Man United ketinggalan dalam away game, tapi menang jugalah last. Boleh kata benda tu susah nak maintain kalau dah ada fans kembali, dan ternyata itulah yang berlaku kali ni. Rasa macam semalam je kan, aku excited, yakin semangat dengan Man United belasah Leeds. Namun sekarang timbul pula tanda tanya. Ingat lagi 2 gol Cavani ketika bertemu Soton musim lalu dekat venue yang sama. Dan Man United masih lagi belum kalah di Southampton sejak 2003, termasuklah seri semalam kan. Sancho dengan Lingard masuk last 30 minutes tu pun tukar formation, aku rasa macam tak dapat membantu Man United untuk mencari gol kemenangan. Namun Pogba terus pamerkan aksi mantap dengan assist gol Greenwood kan. Dia yang start gerakkan daripada luar kotak penalti tu. So kira gol yang dia sendiri cipta lah kan. Tak sia-sia lah ambil dia dalam FPL aku. Dan lepas 2 game ni dia dah 5 assist. Itu pun pecah rekod juga, sebab kalau ikutkan dalam pembukaan 2 game awal setiap musim, assist paling banyak Harry Kane 20-20, 20-21 kan. Dan ada lagi lah 2-3 orang yang pernah buat benda ni sebelum ni, tapi maksimum 4. So Pogba cipta rekod sekarang dah 5 assist dalam 2 game. Kekurangan yang aku nampak, sekali lagi Martial menghampakan. Walaupun Ole kata rekod Martial lawan Southampton ni kira baik, realitinya aku rasa dia nak bagi peluang kepada Mamat ni buktikan kemampuan dia peringkat awal, sebab dikritik hebat dan musim lepas kan. Matic pun nampak macam struggle. Aku rasa dia macam movement dia slow, interception dia macam tak jadi. Selain dia selalu kehilangan bola jugalah kan. Soton punya high press tu yang buat Man United nampak tak selesa, dan nampak macam Fred tu goyang sikit. Selain dikreditkan dengan gol sendiri, rasa macam baru je sembang dengan geng you bola hari tu pasal satu area yang Man United mungkin kena improve kalau diorang nak mencabar untuk title atau UCL, adalah bahagian defensive midfield ataupun CDM. Aku rasa diorang perlukan seorang world class CDM. Contohnya macam N'Golo Kante kan, nama-nama besar lah kan dalam dunia bola sepak, untuk
menguatkan barisan tu. Sebab kalau kau tengok semua bahagian lain, squad depth tu dah ada kan. Aku rasa dia dah cover semua bahagian dekat squad diorang. Tapi aku rasa kita kena bagi kredit dekat Sotton jugalah. Livramento tu barat tak ada jantung babe. Dia main merata-rata. Dia boleh main midfield, barisan pertahanan, semua dia boleh. Dan aku rasa dia lah man of the match dalam game tu. Banyak juga peluang Sotton, antaranya Adam Armstrong. Kalau bukan sebab ketangkasan De Gea, mungkin silap hari bulan Sotton boleh upset Man United tu. Tapi Southampton kira bernasib baik jugalah, sebab patut Bruno dapat free kick sebab dikasari sebelum Cik Adams rembat tu kan untuk skor. Fikir balik tengok game, agak fair jugalah keputusan seri tu, sebab Sotton bermain dengan baik dan berhak juga dapat 1 poin. Apa-apa pun Bruno aku rasa macam scam ramai orang. Hari tu kau kata salah scam ramai pengurus FPL, tapi aku rasa Bruno lagi scam lagi besar lah kira kan. Alright, game yang dinanti-nantikan semua, Arsenal lawan Chelsea. Chelsea menang 2-0. Badi nombor 9 Chelsea mungkin dah berakhir lah aku rasa, sebab kali ni mereka bertuah mendapat antara finisher world class yang terbaik di dunia, itu Romelu Lukaku. Wow, what a performance, what a debut performance. Permainan Chelsea dengan trio Havertz, Mount, Lukaku, selain dibantu sebelah kanan Reece James yang mungkin boleh dikatakan sebagai man of the match juga, cukup menakutkan. Hold up play Lukaku sukar digugat kerana keupayaan fizikal dia. Gol debut Lukaku juga datang dari hantaran cantik daripada Reece James dari sebelah kanan. Namun Lukaku yang juga memulakan pergerakan itu dengan hold up play dia. Lepas tu dia riliskan dekat Kovacic yang kemudiannya menemui Reece James yang tidak dikawal di sebelah kanan. Patutnya Saka ke Tierney yang kawal, aku tak tahu. Mungkin tu debate untuk Arsenal fans. Tindakan Tuchel untuk meletakkan James sebagai wingback dan membiarkan Azpilicueta dalam formation back 3 tu aku rasa cerdik lah. Dia dengan Rudiger dengan Christensen yang nampak sangat kebal. Tapi ada time juga yang Arsenal nampak macam diorang boleh menggugat dan boleh skor sebenarnya kan, cuma ialah mungkin tak ada luck kan. Alonso belah kiri yang kadang-kala dikritik sebab dia punya defense ataupun pertahanan dia tak seperti mana kemampuan dia menyerang, dan juga set piece keupayaan dia juga memainkan peranan penting sebenarnya dalam gol kedua Reece James tu. Mason Mount pula nampak macam dia seolah-olah membuli back four Arsenal dengan movement dia kan, dengan kreativiti dia. Segala positivity attitude Arteta sebelum game nampak macam lenyap terus lepas kena 2 biji dalam 35 minit. Arteta kata fans Arsenal macam memahami apa yang dia cuba nak bina ni. Aku tertanya juga, fan Arsenal, korang faham ke? Mungkin korang boleh share kat sini, sebab aku macam tak faham lagi, ataupun mungkin neutral akan mengatakan mereka tidak nampak apa yang dia cuba lakukan, dan lagi-lagi dengan perbelanjaan paling besar setakat ni oleh mana-mana klub EPL, lebih 120 juta pound. Namun fans sendiri persoalkan pembelian pemain, dan so far result agak menghampakan lah selepas 2 game yang pertama kan. Apa yang positif untuk Arsenal adalah attacking game Saka dan Tierney selain positioning Smith Rowe. Ramai pandit UK kata Arsenal umpama tak ada plan, tak ada direction, seolah-olah 11 individu yang bermain di atas padang, bukan sebagai satu pasukan. So mereka agak kritikal dengan defense Arsenal kan, yang main back 4, kenapa tidak back 5. So umpamanya Reece James tidak beraksi langsung dalam perlawanan itu. Kesimpulannya bagi aku, Chelsea nampak macam too good lah for Arsenal kali ni. Daripada first minute kita nampak kan, masa depan Arteta akan terus dipersoalkan lah. So soalan aku nak tanya, siapa leader dalam pasukan Arsenal ni? Sebab bila Arsenal ketinggalan aku tak nampak. Sebab aku tahu Xhaka ni umpama leader dalam Switzerland, tak tahu sama ada dia mainkan peranan tu atau tidak dalam pasukan Arsenal ni. Oba mungkin terlalu lambat dia masuk, impact dia. So siapa guys? Fans Arsenal mungkin boleh luahkan pendapat korang. Percayalah aku memahami, kerana aku pun kritikal juga terhadap tim aku sendiri, Newcastle kan. So jangan lupa like untuk membantu aku dalam sistem YouTube yang aku tak faham ni. Share juga dan juga subscribe. Thank you.